Okey, cik. Kita nak bismillah. Bismillah. Baca kita nak baca tu nak kita nak gimana? Kita nak pergi. Pergi kemah Muslim. Kemah kat mana? Dekat Kaum Muslim. Dah. Ha, nah, baca doa. Baca doa dulu. Habis. Semoga kita sampai. Okey, good. Adik good lah. Korang ni. Okey.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Zahran Amina Ali. Happy birthday to you. Oh,